Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Ya muallimal hikmah, allimni ma jahiltu wa zakkirni ma nusitu. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Menyambung sedikit berkenaan dengan zikir serta fikir, di mana dalam siri yang lepas saya membawa sepotong ayat Al-Quranul Karim daripada surah Al-Baqarah ayat 152 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Maka hendaklah sekalian kamu berzikir mengingati aku, kata Allah. Azkurkum, nescaya aku akan mengingati kamu. Dan hendaklah kamu semua mensyukuri akan daku, dan jangan kamu kufur terhadapku. Jadi berhubung dengan ayat ini, disebutkan di dalam tafsir menyatakan, I'lam anna Allah Ta'ala kallafana fi hadhil ayah bi amrayni. Jadi berdasarkan kepada ayat yang saya bacakan tadi, di mana ulama tafsir menyebutkan di sini Allah Taala telah mentaklifkan, Allah Taala telah mempertanggungjawabkan kepada kita ada dua perkara penting. Yang pertama ialah az-zikr wasyukr, iaitu yang pertama adalah zikir, dan yang keduanya adalah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, fadhkuruni azkurkum washkuruli, dan hendaklah kamu semua syukur kepadaku, wala takfurun, dan jangan kamu kufur kepadaku. Jadi berdasarkan kepada ayat ini ada dua perkara yang Allah mentaklifkan kepada kita, iaitu hendaklah kita berzikir mengingati Allah, dan hendaklah kita mensyukuri Allah Subhanahu wa taala. Adapun berzikir, amma zikr, terkadang-kala zikir itu berlaku dengan lidah. Ya, sebagaimana biasa ya, kita lepas salat, ya, kita bertasbih, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, kita bertahlil dan seumpama dia. Ada kalanya zikir itu dengan cara lisan, dengan lidah. Wa qad yakunu bil qalbi, dan ada kadanya kita berzikir ingat kepada Allah itu dengan hati, ya, tanpa menggerakkan lidah dan bibir, tapi hati, ya, terus ingat akan Allah Subhanahu wa taala. Allah, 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 ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Wa qad yakunu bil jawarih, dan kadang-kadang zikir itu juga dengan anggota. Ya, ini menurut ulama tafsir. Ya, ada zikir kadang-kadang dengan lidah, lisan, ada zikir dengan hati. Wa qad yakunu dzikru bil jawar, dan ada kalanya zikir itu dalam bentuk ataupun melalui jawarih, dengan anggota tubuh badan. Fa dzikruhum iyyahu bil lisan. Adapun bermula zikirnya manusia itu, zikirnya kita mengingati Allah Ta'ala itu ialah bilisan, dengan lidah. Seperti mana contoh ayyahmaduh, kita memuji-muji Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, seumpamanya. Kita memuji Allah. Wa yusabbihu, dan kita bertasbih. Subhanallah, Subhanallah, ataupun apa-apalah bentuk tasbih. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Contoh, kita bertasbih. Wa yumajjiduh,
Ya, kita memuji Allah Ta'ala, membesarkan Allah. Wa yaqra'u kitabah, dan kita juga membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran juga termasuk dipanggil zikir dengan lidah. Ya, membaca kalamullah, ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ya, bagi mereka yang masih lagi mengekalkan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, yang walaupun bulan Ramadan telah berlalu meninggalkan kita, itu satu amalan yang cukup baik. Ya, kalau jika sekiranya dapat kita teruskan. Dan adapun mengingati manusia itu akan Allah Ta'ala dengan hati mereka. Ya, antara lain kata ulama, ayyatafakkaru fi dalail, ya, memikirkan tentang dalil-dalil fi dalail dallah ala wujudillah wa sifatih. Ya, dalil-dalil yang menunjuk kepada kewujudan Allah, tentang mazhar, ya, kenampakan zahirnya, kesan sifat, pantulan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala, lebih-lebih sifat ma'ani Allah. Jadi kita dipanggil zikir dengan hati, berfikir. Ya, pandangan, ya, kepada alam ini, pandangan kepada apa yang kita lihat itu, jika tidak menyambung melihat kepada kebesaran Allah, tentang kesempurnaan sifat-sifat Allah, ataupun tentang menceritakan kewujudan Allah Ta'ala, itu bermakna sebenarnya buta mata hati seseorang itu daripada melihat, merasai kebesaran kewujudan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dipanggil zikir dengan hati antara lain. Begitu ya, wa yatafakkaru fi asraril makhluqatillahi ta'ala. Kita berfikir, ya, tentang rahsia-rahsia penciptaan makhluk yang Allah Ta'ala jadikan. Ya. Dan setiap sesuatu yang Allah Ta'ala jadikan itu pasti ada hikmahnya. Sesuai dengan nama Allah antara lain Al-Hakim, Allah yang maha bijaksana. Pasti dan pasti setiap sesuatu itu di sebalik yang berlaku pasti ada hikmah. Jadi inilah orang yang beriman, zikir mereka dengan hati, dengan makna mereka berfikir. Pertamanya tadi memikirkan tentang dalil-dalil. Ini semua menjadi bukti dalil tentang wujudan Allah, tentang kesempurnaan sifat-sifat Allah Ta'ala. Ya, bagi mudah faham, antara lain ialah bila kita mudah, yang dekat dengan kita apa dia? Kalau sifat ma'ani, di antara sifat ma'ani yang 7, iaitulah kesan sifat kudrah Allah dan iradah Allah. Kerana tidak berlaku sesuatu perkara itu melainkan semuanya adalah dengan kehendak Allah. Ini kehendak Allah. Allah yang menghendaki sesuatu itu, dan Allah, ya, melakukannya, memperbuat sesuatu itu dengan sifat kudrah yang ada di zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita berfikir, ya, hati kita terkait, ya, tersangkut, terasa betapa, ya, Allah Ta'ala dah yang memiliki memiliki sifat kudrah dan sifat irah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kita memikirkan tentang rahsia-rahsia, ya, penciptaan apa yang Allah Ta'ala jadikan. Sehingga kan orang ahli maksiat sekalipun, ya, pasti ada sesuatu yang kita tidak tahu di sebaliknya. Ya, menjadi hikmah kepada kita, orang yang diberikan hidayah petunjuk kepada Allah, bagaimana untuk kita boleh, ya, menarik mereka itu, boleh kita membimbing mereka itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dan yang ketiganya ialah wa zikruhum iyyahu ta'ala bi jawarihim. Berzikir, tapi berzikir ingat kepada Allah dengan cara bi jawarihim, dengan menggunakan anggota yang zahir. Jadi ada zikir dengan lidah, ada zikir dengan hati, dengan cara kita berfikir, malah dengan hati ingat Allah Ta'ala, kebesaran Allah, ya, betapa hebatnya penciptaan yang Allah Ta'ala buat, kejadian yang Allah lakukan. Yang ketiga ialah berzikirnya manusia, berzikir itu mengingati Allah dengan anggota mereka. Bagaimana? Fahuwa antakuna jawarihuhum mustaghriqatan fil a'mali lati umiru biha, iaitulah
Ya, asal mustaghirah ni tenggelam. Ya. Mustaghir, kalau orang yang berenang di tengah lautan, istighraq maknanya tenggelam dalam laut. Maknanya tubuh zahir ini betul-betul ya dipergunakan dalam seluruh tindak tanduknya ni sebagaimana yang diperintah oleh Allah. Itu yang dimaksudkan ya berzikir mengingati Allah dengan melalui al-jawarih, dengan anggota yang zahir. Ya, menggunakan seluruh anggota itu pada seluruh tindakan amalan pada perkara yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa khaliyatan 'anil a'mali lati nuhu anhu, dan sunyi daripada perbuatan-perbuatan yang ditergah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya, ya, zikir itu ada kalanya dengan lidah, zikir itu juga ada kalanya dengan hati, ya, dan zikir itu juga ada kalanya dengan anggota. Malah ya, zikir itu berlaku secara serentak. Ya, lidah kita berzikir, hati kita ingat Allah, tubuh kita bergerak. Ya, seumpama kita salat. Ya, bila kita salat, mulut kita membaca bacaan-bacaan salat, hati kita ingat apa yang kita baca. Ya, hati kita fokus kepada ya, apa yang kita baca, apa yang sedang kita lakukan, dan tubuh kita bergerak. Jadi ketiga-tiganya berlaku serentak. Ya, zikir dengan lisan, dengan hati, dan juga dengan anggota. Begitu juga kalau kita zikir di luar solat. Ya, ketika kita menggerak-gerakkan tubuh kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, jadi bila kita berzikir seumpama itu, lidah kita menyebut, hati kita ingat apa yang dizikirkan, dan tubuh kita turut ya, sebagai mengiyakan ya, apa yang dizikirkan, ya, mengikut rentak apa dizikirkan. Jadi ketiga-tiganya berlaku zikir secara serentak. Jadi itulah ya, berkenaan dengan huraian ayat yang saya sebutkan tadi. Baik. Disebut oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, qala Rasulullah SAW, disebut dalam kitab Al-Mu'jam As-Saghir, man u'tiya arba'an u'tiya arba. Barang siapa yang diberikan 4 perkara, nescaya dia akan diberikan 4 perkara. Ya, wa tafsiru dzalika fi kitabillah, dan tafsiran 4 perkara itu apa dia? Disebut dalam Al-Quran. Pertama, man u'tiya dzikr dzakarahullah. Barang siapa dikurniakan oleh Allah boleh berzikir, nescaya Allah ingat kepadanya. Allah Ta'ala merahmati dia. Sebagaimana disebut dalam Quran, fadhkuruni adhkurkum, fadhkuruni adhkurkum. Surah Al-Baqarah ayat 153. Satu. Yang kedua, wa man u'tiya du'a u'tiyal ijabah. Barang siapa yang Allah kurniakan dia boleh berdoa. Ya. Ayah dan bonda, muslimin dan muslimat, tak semua orang ya, tak semua orang ya yang rajin nak berdoa ni. Tapi kalau Allah Taala buka ya, dipanggil abwabud doa, pintu doa ni bermakna Allah Taala akan buka pintu ijabah, perkenanan. Allah Taala akan ijabah, Allah Taala akan jawab. Ya, man u'tiya du'a u'tiyal ijabah. Siapa yang diberikan dia boleh berdoa, dan saya diberikan dia akan jawapannya. Kerana Allah Ta'ala sebut, ud'uni astajib lakum. Ya. Ud'uni astajib lakum. Surah Ghafir ayat 60. Surah Ghafir ayat 60. Dua. Yang ketiga, wa man u'tiya syukr u'tiya ziyadah. Ya. Barang siapa yang dikurnia, diberikan oleh Allah, boleh bersyukur. Syukur dengan nikmat yang ada. Ya, dia bersyukur, maka u'tiya ziyadah, pasti akan diberikan kepadanya ziyadah tambahan. Ya, barang siapa yang diberikan oleh Allah boleh bersyukur dengan nikmat Allah, pastinya Allah Ta'ala akan berikan dia tambahan rezeki lagi. Ya, kerana apa? Allah Ta'ala menyebutkan, la in syakartum la azidannakum. Surah Ibrahim ayat yang ke-7. Ya, surah Ibrahim ayat yang ke-7. La in syakartum la azidannakum. Seolah-olah
syukur itu ialah pengikat rezeki, supaya rezeki itu tidak berkurangan, malah Allah Ta'ala akan tambah pula dengan rezeki yang lain. Dan terakhir, sebagaimana yang dikatakan, man u'tiya arba'an, barang siapa yang diberikan 4 perkara, nescaya didapat 4 perkara. Yang keempatnya apa dia? Iaitulah wa man u'tiyal istighfara u'tiyal maghfirata. Barang siapa yang diberikan oleh Allah, diberikan akan istighfar. Ini juga ayahanda bonda muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, bukan suatu yang mudah. Tak semua orang boleh beristighfar, boleh dengan kata istighfar dengan serta dengan penyesalan daripada hati, terbit daripada hati yang benar-benar yang rasa berdosa, bersalah dengan Allah. Tidak semua orang boleh dapat perkara ini. Tapi barang siapa yang diberikan Allah untuk dia dapat beristighfar, u'tiyal maghfirah, nescaya Allah Ta'ala akan berikan keampunan kepadanya. Mana dalilnya? Iaitulah firman Allah Ta'ala, dijawab oleh dari Quran, surah Nuh ayat yang ke-10. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hendak kamu semua beristighfarlah, minta mohon keampunan daripada Tuhan kamu, kerana sesungguhnya Allah Ta'ala tu Ghaffar, sangat pemaaf dan sangat maha pengampun kepada sekalian hamba-hambanya yang berdosa, kepada sekalian hamba-hambanya yang memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian untuk kali ini, insya-Allah mudah-mudahan menjadi panduan kepada kita bersama. Dan saya mohon maaf, mungkin gambar saya agak kurang jelas, sebab saya sekarang ni berada di kampung, di kampung alhamdulillah dapat menziarahi ayahanda bonda, mak dan abah setelah hampir 4 bulan tak ada bertemu. Jadi walau bagaimanapun, dengan apa yang seadanya, kita teruskan juga, mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada kita semua insya-Allah. Dan jika dirasakan boleh ada manfaat untuk dikongsi, di-sharekan, silakan. Mudah-mudahan insya-Allah kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, dan terima kasih kepada yang menonton. Tuan Said Amru, masya-Allah, barakallahu fikum. Mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Sekian untuk kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.